Selain PPV, PIC Kids akan diteruskan ke seluruh negara menerusi klinik kesihatan dan sekolah tidak lama lagi. KKM menyasarkan pemberian satu dos vaksin kepada 70% kanak-kanak di sekolah dan 50% untuk keseluruhan 3.6 juta kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Bagi kanak-kanak di luar bandar pula, Pusat Kesihatan Daerah PKD akan digerakkan bagi memastikan kelancaran PIC Kids. Pendalaman kita akan guna sistem ataupun kita akan guna rangkaian klinik kesihatan kita dan sekolah-sekolah. Sebab vaksinasi dan imunisasi ini bukan perkara asing kepada Kementerian Kesihatan Malaysia. Kita menjalankan program imunisasi vaksin-vaksin lain di peringkat sekolah dan kita gerakkan PKD kita, kita gerakkan klinik kesihatan kita. Jadi tidak ada masalah dari segi penyampaian vaksin. Untuk program remaja pun kita buat di sekolah, sudah pun sampai ataupun mencapai tahap 90% remaja kita telah menerima vaksin. Jadi saya rasa sistem ataupun pendekatan yang sama akan digunapakai untuk kids ini. Bekalan vaksin bagi kanak-kanak juga akan diterima pada setiap minggu untuk mempercepat kadar vaksinasi kanak-kanak.